PBD dengan lebih jelas saya memang Tak, tak pasti apa itu PBD. Tapi bila PBD dikaitkan dengan sekolah. Tapi saya tak pastilah apa PBD. PBD merupakan pentaksiran bilik darjah yang berlangsung secara berterusan sepanjang tempoh pembelajaran apa-apa pembelajaran murid-murid di dalam kelas. So, uh, jadi murid-murid akan diberi tahap pun capaian sesuai oleh guru-guru berdasarkan kemahiran. Okey, contohnya murid tu sampai tahap 1, tahap berat Jadi jika murid-murid tu tidak mencapai tahap tu Cikgu-cikgu boleh juga mengajar dan nama baik sehingga murid tu berjaya tapai tahap, tahap yang terbaik Itulah apa tak sedang darjah Secara menyeluruh dan lebih sesuai dengan keadaan sekarang ni Assalamualaikum. Apa khabar kepada anda yang sedang menonton Didik TV KPM bersama dengan saya Din. Dan pada hari ini, kita akan mengetahui lebih lanjut berkenaan dengan pentaksiran bilik darjah ataupun PBD iaitu tahap penguasaan dan standard prestasi. Tapi sebelum itu, terlebih dahulu saya ingin memperkenalkan kepada anda guru bahasa isyarat kita pada hari ini, Cikgu Azliana. Selamat datang ke Didik TV KPM, Cikgu. Dan semestinya di sebelah saya, Cikgu Amran dari Pejabat Pendidikan Daerah Seremban Negeri Sembilan. Apa khabar Cikgu? Selamat datang. Alhamdulillah. Ah, sihat ya? Alhamdulillah, sihat. Ya? Alhamdulillah. Sama-sama kita ya. nak memberi manfaat kepada guru, ibu bapa dan juga murid-murid yang sedang menonton. Dan saya berikan kepada Cikgu untuk sesi kita pada hari ini. Silakan Okey, Cikgu. Terima kasih, Dik. Sama-sama. Ya. Sedang sidang para penonton pada hari ini saya akan menerangkan bagaimana tahap penguasaan dan standard prestasi pada para penonton hari ini eh okey seperti mana kita tengok iklan tadi kita ibu bapa tertanya apakah itu PBD apakah itu PBD PBD itu merupakan kita katakan pentaksiran dalam bilik dejah eh pentaksiran dalam bilik dejah di mana pentaksiran dalam bilik dijah ini dijalankan secara pentaksiran berterusan. Iaitu dilakukan sepanjang tempoh PDP yang guru laksanakan dalam bilik dijah. Jadi apabila dia berterusan, kita boleh melihat dia pada perkembangan murid tersebut, kemajuan dia, kebolehan dia dan pencapaian dia. Di sini kita akan melihat peningkatan pada murid-murid tersebut. Jadi, di sini kita dapati bahawa PBD ini sebenarnya lah kita nak mengumpulkan maklumat. Bila kita dah kumpulkan maklumat tersebut, kita akan menganalisis maklumat tersebut, perkembangan pada murid-murid yang kita ajar dan kita akan melaksanakan satu tindakan susulan iaitu kita akan melaksanakan intervensi pada pihak murid-murid kita. Jadi PBD ini sebenarnya untuk para ibu apa mengetahui berapa. Kita tidak meletakkan pada perbandingan. Kita tak letakkan pada perbandingan pada setiap murid. Kita nak melihat kepada perkembangan. Itu perkembangan murid itu sendiri dalam tahap pembelajaran dia. Jika murid tersebut tidak mencapai pada setiap standard pembelajaran tersebut, kita akan melaksanakan intervensi dan menggunakan keadaan-keadaan pengajaran yang tertentu untuk memastikan murid-murid kita dapat menguasai standard pembelajaran ataupun kemahiran yang murid tersebut pelajari pada hari tersebut. Dan dia berlaku secara berterusan. Jadi inilah sebenarnya apa yang kita katakan ialah tentang PBD. Jadi PBD ini dia kepentingan dia dia kita mengetahui keberkesanan PBD pada guru. Guru akan tahu bagaimana keadaan pengajaran dia dilaksanakan dan apakah intervensi yang dia nak buat dan pada masa yang pertama, guru akan mengetahui pengetahuan sedia ada yang ada pada murid dan guru boleh mengenal pasti kekuatan dan kelemahan serta menjalankan tindakan susulan yang sesuai dan setemerta itu pada guru tetapi pada murid sendiri murid akan dapat melihat perkembangan diri mereka dan dapat meningkatkan pembelajaran mereka berdasarkan standard pembelajaran yang mereka belajar. Jadi murid tahu apa kelemahan-kelemahan yang ada pada diri mereka dan mereka akan laksana dan mereka akan melaksanakan pengajaran dan pembelajaran itu di dalam bilik darjah. Okey, Din. Baik. Guru Amran, itu dia berkenaan dengan pentaksiran bilik darjah. Sebenarnya penting kepada murid-murid ibu bapa dan juga guru-guru untuk mengetahui perkembangan murid-murid sebelum kita buat ada apa tadi dipanggil intervensi, kan? Okay, kita kembali selepas ini terus saksikan di Detik TV KPM. Ya betul, ini di Dek TV KPM bersama dengan hos anda, saya Din. Dan pada hari ini, kita nak mengetahui lebih lanjut berkenaan dengan pentaksiran bilik darjah ataupun PBD, tahap penguasaan dan standard prestasi. Di mana bukan sahaja guru dan juga murid-murid, tapi kita sebagai ibu bapa perlu mengetahui berkenaan dengan PBD ini untuk kita tahu perkembangan murid-murid. Jadi untuk seterusnya, saya persilakan Cikgu Amran. Silakan Cikgu. Okey, terima kasih Din. Selamat. Okey, tadi kita dah menerangkan tentang kepentingan Sekarang kan kita melihat kepada tahap penguasaan. Iaitu dalam pentaksir dan bilik dejah ini kita ada enam tahap penguasaan. Yang tahap penguasaan ini kita pecahkan pada tahap penguasaan satu, tahap penguasaan dua, tahap penguasaan tiga, tahap penguasaan empat, tahap penguasaan lima dan tahap penguasaan enam. Jadi di sini nantilah apabila guru-guru mengajar berdasarkan pada standard pembelajaran tersebut, mereka akan diberi pada tahap penguasaan ini. Tetapi kita kena ingat, murid kita pelbagai kebolehan. Jadi kita telah cuba menetap, menetapkan tahap minimum ya, pada TP3. Tetapi kena ingat pada ibu bapa dan pada guru, tahap 3 itu bukan kita letakkan tahap itu semestinya letak tahap 3. Tidak. Kalau murid itu tidak mencapai kepada kemahiran tersebut, mereka boleh diberi tahap satu dan tahap dua. Tidak ada masalah. Memang tidak ada masalah. Cuma tahap tiga itu untuk memastikan intervensi yang kita buat, kita boleh laksanakan. Sekurang-kurangnya kita berusaha dalam satu tahun persekolahan itu, murid dapat tahap tiga, iaitu tahap minima itu. Jadi ini yang kita kena buat. Tetapi pada masa yang sama kita kena juga lihat pada murid yang berada pada tahap 4, tahap 5 dan tahap 6 kerana mereka juga perlu diberi intervensi sebab supaya murid yang berada pada tahap 4 kita buat intervensi supaya mereka boleh pergi kepada tahap 5 dan budak yang pada tahap 5 boleh pergi ke tahap 6. Itulah yang kita katakan PBD tadilah kita mengesan perkembangan murid itu. Dan perkembangan murid itu kita kesan secara berterusan sepanjang tahun. Jadi, ini yang kita katakan faedahnya pentaksiran bilik deja. Kita tidak menilai mereka berdasarkan kepada keputusan, tetapi kita melihat kepada perkembangan murid itu sendiri. Dan kita melihat ke, juga kepada pengetahuan murid, kepada kemahiran murid, pada nilai murid. Jadi, tipi-tipi itu kita berikan berdasarkan kepada yang saya sebutkan tadi lah, iaitu pengetahuan, kemahiran dan juga nilai. Iaitu nilai sikap murid yang ada di, di dalam bilik deja semasa guru-guru melaksanakan aktiviti berkumpulan. Yang kita katakan aktiviti berkolaboratif. Ya. Dan kita melihat juga pada komunikasi murid. Kita juga melihat kepada pemikiran yang kreatif dan kritis itu tadi. Yang kalau para guru Ah, dah jelas sekarang pada guru yang kita dalam konsep 4K 1N itu sendiri. Yang itu N itulah yang kita akan titik beratkan dari segi nilai tersebut. Jadi dalam PBD ini tahap penguasaan itu adalah sangat penting kepada murid-murid kita. Okey. Jadi apabila kita nak menentukan tahap PBD itu tahap keseluruhan, kita akan melihat pada kita akan selesaikan satu kelompok bidang satu kelompok bidang ataupun tema ataupun kemahiran sebab setiap antara pelajaran tersebut kalau contohnya saya melihat kepada bahasa Melayu kalau dalam bahasa Melayu kita melihat kepada kelompok kemahiran kita nak murid kita mahir ber, bercakap eh seperti din kan mahir bercakap kita nak hasilkan murid yang sebegitu murid yang mahir dan juga kita nak murid yang dapat Uh, bersoal jawab, mengeluarkan idea kreatif dan kritis. Ha, jadi itu yang kita nak. Okay. Dan pada masa yang sama juga, kita akan juga melihat kepada tema. Contohnya dalam mata-mata pelajaran seperti mata pelajaran sains, matematik, dia berdasarkan kepada tema-tema uh, tertentu -tema atau kandung-kandungan tertentu. Eh. Ya. Contohnya nombor, nombor bulat, ha, dia kena kuasa itu. Jadi Selesai sahaja mereka aa, mengajar pada satu kelompok satu tema ataupun satu kemahiran tersebut barulah tahap penguasaan itu diberikan kepada murid tersebut sepanjang tahun dan tahap penguasaan itu boleh berubah ya? boleh berubah aa, mengikut kemahiran ataupun mengikut aa, ilmu yang mereka dapat. Okey, seterusnya inilah penyataan pada tahap penguasaan ya. Bila kita tengok tahap penguasaan satu, iaitu murid tahu perkara yang asas ya. Kalau kita lihat kepada aa, yang ke tahap penguasaan dua, murid menunjukkan kefahaman. Okey, tahap penguasaan ketiga itu murid boleh menggunakan pengetahuan itu dan pada yang empat dia boleh menggunakan pengetahuan dan melaksanakan. Nampak tak ada perbezaan-perbezaan antara tahap 1, 2, 3 dan 4 dan pada tahap 5 dia boleh melaksanakan kemahiran itu dan pada tahap 6 dia dah menjadi contoh. Jadi ini yang kita kita perlukan kepada murid kita. Murid kita inilah pemimpin masa hadapan. Kita nak murid kita berpengetahuan ni dicontohi dan mereka dapat menerapkan nilai-nilai yang baik dalam PBD yang kita laksanakan dalam bilik dejah. Okey, Din. Baik, terima kasih juga Amran. saya mahir berkomunikasi sekarang ini pun hasil daripada didikan cikgu di sekolah saya dulu. Terima kasih Cikgu Amran. dan sekarang ini saya dapat rasa yang ada ibu bapa yang sedang menonton rancangan kita pada hari ini cuba nak menghubungi cikgu sekolah anak masing-masing nak tahu anak saya tahap penguasaan dia berapa cikgu. Ha, itu yang pentingnya PBD. itu yang kita nak tahu lebih lanjut pada hari ini. Jadi teruskan bersama dengan kami di Didik TV KPM. Ya, kepada yang sedang menonton, baik guru, ibu bapa ataupun murid-murid, hari ini kita nak mengetahui lebih lanjut berkenaan dengan pentaksiran bilik darjah, tahap penguasaan dan standard prestasi di mana sangat-sangat penting perkara ini untuk kita mengetahui perkembangan murid-murid. Ha, kita tahu ada enam tahap penguasaan. Ha, penting, eh, ibu bapa kena catat nota itu. Ha, dan saya teruskan kepada Cikgu Amran. Silakan Cikgu. Okay. terima kasih, Din. Selamat. Ha, lepas ni Din, kita cuba akan memahami pula standard prestasi mata pelajaran. Okey, kita Okey, dalam DSKP kita, kita ada tiga standard iaitu standard kandungan, standard pembelajaran dan juga kita ada standard prestasi. Okey. Mana-mana DSKP pun memang ada perkara yang sama. Jadi standard kandungan ini dia merupakan satu penyataan spesifik tentang perkara yang murid dapat ketahui dan boleh lakukan dalam satu tempoh persekolahan. Dia merangkumi aspek pengetahuan, kemahiran dan nilai. Yang kita saya, saya jelaskan tadi. Dan pada standar pembelajaran pula, ialah satu penetapan atau kriteria atau indikator kualiti pembelajaran dan pencapaian yang di, u, boleh diukur bagi setiap standar kandungan. Okay. Dan Apabila kedua-dua perkara ini telah dilaksanakan iaitu standard kandungan dan standard prestasi ini telah dilaksanakan oleh guru apabila hendak memberi tahap penguasaan guru perlu merujuk kepada standard prestasi iaitu standard prestasi ini iaitu merupakan satu set kriteria umum eh, yang menunjukkan tahap-tahap penguasaan yang perlu murid pamerkan sebagai tanda bahawa suatu perkara itu telah murid kuasai. Jadi kalau kita melihat kita lihat contoh di sini, kita lihat contoh ini, saya bagi di sini adalah contoh mata pelajaran bahasa Melayu iaitu kemahiran mendengar dan kema mendengar dan bertutur. Apabila kita melihat kepada uh, bahasa Melayu tahap penguasaan dia ada enam. Okay? Ada enam, dan setiap penyataan dalam tahap itu adalah sama tetapi dibezakan melalui apa? Pertama, pada tahap sangat terhad. Itu kita kena lihat. Mana TP1? Kalau anak kita dapat TP1, maksud dia pada tahap sangat terhad. Atau kita lihat pada tahap terhad. Okay? Kalau TP3, kita lihat pada tahap memuaskan. Okay? Yang saya katakan tadi, minimum TP3 yang kita cuba dapat pada murid kita. Mana tahap murid itu memuaskan? Yang itu yang kita nak lakukan pada tahun persekolahan dia. Dan kalau kita lihat kepada TP4, ya cara bertata susila pada tahap yang kukuh. Ya, dia bertata susila dan tahap yang kukuh. Dan pada TP5, kita melihat dia dapat idea yang kritis dan kreatif dengan sebutan dan intonasi yang betul secara bertata susila ...pada tahap terperinci. Dan bila kita melihat kepada tahap enam, bila tahap enam ini, murid ini dah ada apa? Kita lihat dia dapat apa? Menggunakan idea yang kritis dan kreatif dengan sebutan intonasi yang betul, secara betul sesila pada tahap yang sangat terperinci. Konsisten. Eh? Konsisten tu Dan menjadi model teladan. Jadi itulah yang kita nak hasilkan kepada murid-murid kita pada tahun persekolahan dia berdasarkan tadi kepada standard kandungan dan juga pada standard pembelajaran dan kita ukur mereka melalui standard prestasi tersebut. Jadi di sebelah kanan saya ni kalau kita lihat adalah contoh-contoh untuk standard prestasi mata pelajaran sejarah tingkatan 2, sains tahun 1 dan juga matematik tahun 1. Kalau kita lihat tahap penguasaannya adalah berbeza dalam setiap mata pelajaran. Itu kita kena ingat, berbeza dalam setiap mata pelajaran. Okey. Okey, seterusnya Din. Kita cuba lihat kepada tahap penguasaan keseluruhan. Okey, tahap penguasaan keseluruhan ini dia dalam KSSR dan KSSM dia merupakan satu bentuk pencapaian yang menunjukkan perkembangan pembelajaran murid. Keseluruhannya keseluruhan dia. Okay? Contohnya tadi kalau kita melihat dalam bahasa Melayu tadi, keseluruhan murid itu apa yang boleh dia dapat dalam akhir sesi akademik itu tadi. Okay, jadi kita akan keluarkan dua pelaporan. Kita satu pelaporan pertengahan sesi akademik dan satu pelaporan lagi ialah akhir sesi akademik. Okay? Yang ini para ibu bapa perlu tahu. Eh? Guru-guru akan keluarkan dua pelaporan ini. Okey, Apabila kita mengeluarkan pelaporan itu, tahap penguasaan keseluruhan ini, kita akan juga melihat kepada aspek kandungan tadi, pada kemahiran tadi dan juga pada nilai murni. Itu yang kita akan bagikan pada tahap keseluruhan itu tadi. Kita nak tengok budak itu ada nilai atau tidak, bersasiah atau tidak, bagaimana keterampilan dia. Kalau dia Uh, kurang ke, berketerampilan. Okey, berapa tahap penguasaan yang kita boleh bagi kepada murid tersebut? Jadi, kat sinilah kita melihat pada potensi murid itu tu tadi. Itu yang saya katakan pada peringkat awal di ICR dan tadi kita katakan kepentingan PBD itu. Okey. Jadi, apabila kita menilai murid ini, kita akan menilai murid ini secara holistik, iaitu keseluruhan. Nah, kita tak melihat dia pada sesuatu sudut saja. Kita melihat dari segi kemahiran dia, sikap dia, nilai dia dan kita nak murid itu jadi murid yang orang kata kalau istilahnya insanlah, Bagus. Dan pada tahap enam tadi, kita katakan dia tadi model teladan tadi. Kita nak hasilkan dia seperti itu. Dan untuk itu juga, kita akan menggunakan pelbagai keedah. Untuk memastikan tak keseluruhan itu. Pelbagai keedah apa? Makna apa PDP yang mereka lakukan di bilik Dejah tadi? Apa teknik-teknik pengajaran yang cikgu gunakan? Apakah instrumen-instrumen yang kita bagi kepada murid tersebut? Jadi murid itu akan dapat pelbagai sebab murid kita adalah pelbagai kebolehan. Dia ada kinestetiknya, ada audionya. Jadi kita nak melihat perkara itu. Dan akhir sekali kita akan buat pertimbangan profesional. Kita pertimbangan dan pertimbangan ini berlaku dengan adanya perbincangan-perbincangan antara guru-guru mata pelajaran. Okey. Jadi cuba kita lihat inilah satu contoh tempered template pelaporan PBD mata pelajaran saya tunjukkan sini untuk mata pelajaran bahasa Melayu cuba kita lihat kita lihat pada tahap penguasaan bagi setiap bidang tersebut kalau kita lihat dia ada kemahiran um, uh, mendengar bertutur kita ada kemahiran membaca kita ada kemahiran menulis dan kesemua itu kita akan bagi satu tahap penguasaan keseluruhan apabila kita melihat seperti aspek yang saya tunjukkan pada peringkat awal tadi secara holistik itu tadi yang kita akan tunjukkan dia apa kaedah-kaedah yang kita buat tadi. Jadi barulah kita tentukan pada tahap keseluruhan keseluruhan itu. Okey, yang inilah yang perlu masyarakat atau para penonton ketahui bagaimana kalau guru-guru meletakkan setiap tahap penguasaan itu. Dan pelaporan ini boleh didapati oleh ibu bapa dengan pada guru-guru akan bekalkan pada ibu bapalah untuk pelaporan ini. Okey, jadi kita ada tafsiran umum untuk pengasar, pengajaran bahasa. Ini dah tafsiran umum. Pada tahap terhad eh, sangat terhad, terhad, memuaskan itu yang kita perlu ada, kita kena tahu. Yang ini kalau kita lihat kepada mata pelajaran matematik pula, eh, pun sama. Kita mengimbas sekali tentang pengaturan asas matematik, menggunakan kemah kemahiran, ada tak mereka boleh buat. Jadi di sinilah nanti guru-guru akan menentukan tahap penguasaan umum bagi mata pelajaran matematik tersebut. Jadi sebenarnya para guru di peringkat sekolah memang telah melaksanakan perkara-perkara ini dan masyarakat aa, perlu ketahui bahawa tindakan-tindakan ini telah dilaksanakan pada peringkat sekolah. Dan kalau kita tengok sains pula, kita mengingat kembali pengetahuan kemahiran asas sains. Ya tahap satu saja. Kalau kita melihat kepada tahap enamnya, dia dah boleh mereka cipta. Itu yang kita gunakan keadaan-keadaan projek, keadaan, -keadaan, keadaan penyelesaian masalah, base learning yang kita laksanakan. Itu untuk apa tu? Untuk kita dapatkan murid itu kepada mereka cipta itu tadi. Okay. Dan, Din, saya rasa selesai untuk saya pada hari ini. Secara ringkasnya, perkongsian saya mengenai PBD Tahap penguasaan dan standar prestasi Baik, terima kasih juga Amran betul. Saya rasa satu perkongsian yang sangat-sangat berguna Kerana selain daripada saya Saya rasa ibu bapa dan juga murid-murid guru-guru di rumah pun Dah cakna berkenaan dengan pentaksiran bilik darjah ini Ataupun PBD Mungkin selama ini kita dok dengar je PBD, PBD, PBD ya, Tapi betul. kita tahu macam mana dilakukan di sekolah-sekolah ya. kan Kita tahu tadi ada enam tahap tahap ya penguasaan, TP kan? dia pun dah mahir dah tu. Saya pun dah mahir dah <laughs> tapi saya rasa macam nak masuk sekolah balik lah cikgu. Bon. <laughs> boleh. boleh. Ha. Sebab so, sangat-sangat menarik. Uh, jadi murid-murid uh, perkembangannya uh, kita boleh tahu perkembangannya uh, potensi murid-murid pun uh, boleh kita capai di tahap maksimal. Yeah. Uh, sekali lagi terima kasih Cikgu Amran yeah, dan sudah meluangkan masa pada hari hmm. ini hmm. dan uh, kepada anda yang menonton, teruskan uh, menonton Didik TV KPM. Assalamualaikum. Bye-bye.